dasar jelas penting untuk ekonomi berkembang maju. Kerjasama Malaysia Google wujudkan pertumbuhan inklusif. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kestabilan politik dan dasar yang jelas adalah sama penting bagi mana-mana ekonomi untuk berkembang maju. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, ini kerana menerusi pelaksanaan dasar yang berkesan turut memainkan peranan penting bagi menarik pelabur. Laporan Khairul Azli Rahim di San Francisco. Di sesi dialog sidang kemuncak Ketua Pegawai Eksekutif APEC, Perdana Menteri berkata tadbir urus bayi juga membawa kepada aliran masuk pelaburan. I think political stability is very critical, but clarity of policies is what is required. Consistent, clear policies, whether it's energy or economic program or investments, etc. Then of course effective implementation. Malaysia amat bertuah kerana telah berjaya menarik pelaburan dari China, Amerika Syarikat, Eropah serta dari rantau ini yang melebihi jangkaan. I think we are in the on the right track to propel the economy in the country in the next few years. Very ambitious, and I think based on the track record in the last 6-7 months we can achieve that. Bukan sahaja Malaysia, Perdana Menteri turut menjelaskan negara ASEAN adalah destinasi paling stabil dan berdaya maju untuk melabur. Membina masa depan yang berdaya tahan dan mampan untuk semua. Sudah pasti penglibatan aktif Malaysia ke arah mengukuhkan lagi kerjasama ekonomi selain meningkatkan kemakmuran. Ini kerana 40% penduduk dunia adalah dari 21 negara anggota APEC yang melibatkan hampir 50% dagangan global. Justru kehadiran Malaysia adalah peluang terbaik demi memperkukuhkan pelaburan dan perdagangan termasuk mencari kesepakatan berhubung isu serantau. Khairul Azli Rahim, San Francisco, RTM. Sementara itu, ketika ditemui media, Perdana Menteri memaklumkan proses kelulusan yang cepat menjadi pendorong kepada keyakinan pelabur untuk melabur di Malaysia. Tentunya saya rasa terkesan dan bangga kerana sambutan daripada pengusaha-pengusaha. Dan hari ini saya telah mengadakan pertemuan dengan syarikat-syarikat besar yang telah memberi pengakuan dan akan melanjutkan pelaburan secara besar di Malaysia. Keyakinan mereka kepada Malaysia kerana pada hemat mereka, sistem politik stabil dan dasar jelas dan kelihatan ada keupayaan kita untuk mempercepatkan proses kelulusan yang akan memberikan keyakinan kepada pelabur. Perdana Menteri bertemu dengan empat syarikat teknologi terkemuka iaitu Google, Enovix, Microsoft dan TikTok. Hari sama Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz serta Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil. Datuk Seri Anwar turut menerima kunjungan hormat rakan pengasas dan kerusi eksekutif TPG, Jim Carter. TPG merupakan syarikat pengurusan aset alternatif utama global. Syarikat bateri silikon termaju Enovix Corporation bakal melabur RM5.8 bilion di Malaysia dalam tempoh 15 tahun. Ia termasuk kemudahan pembuatan pertamanya yang bernilai RM315 juta dengan rakan kongsi YBS International Berhad. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata pihaknya mengalu-alukan keputusan strategik Enovix membuka kilang di Pulau Pinang yang akan beroperasi tahun depan. Membuka sebuah factory lah di Malaysia. Mereka akan bermula di bulan April ini. Kilang pun dah siap, cuma menunggu equipment dan dia akan bermula operasi pada bulan April.
Datuk Seri Tengku Zafrul berkata demikian selepas pertemuan syarikat berkenaan ke atas Perdana Menteri di San Francisco. Enovix beribu pejabat di Amerika Syarikat dengan lokasi di India, Korea dan Malaysia. Aplikasi teknologi bateri Enovix meluas ke IoT, peranti komputer dan kenderaan. Ya, dalam pada itu, Malaysia dan Google mengumumkan kerjasama strategik untuk mewujudkan peluang pertumbuhan inklusif kepada lebih ramai rakyat Malaysia serta syarikat tempatan menerusi ekonomi digital. Menerusi kenyataan selepas pertemuan dengan Perdana Menteri di San Francisco, Google berkata langkah berkenaan bagi membantu perniagaan dari semua saiz dapat meningkatkan daya saing digital mereka melalui program kemahiran pelaburan dalam infrastruktur digital, inovasi kecerdasan buatan AI yang bertanggungjawab dan dasar mengutamakan awan. Untuk menyediakan lebih banyak peluang latihan digital kepada rakyat Malaysia dari semua latar belakang, Google Cloud, CloudMall dan TrainerKit menyediakan 5 kaedah pembelajaran digital tanpa sebarang kos. Ia boleh diakses menerusi program Go Cloud yang bertujuan untuk menambah kemahiran 300,000 rakyat Malaysia menjelang tahun 2026. Malaysia-China bersedia mengukuhkan hubungan dua hala pada tahap lebih tinggi merangkumi hubungan diplomatik dan perdagangan termasuk pengeksportan minyak sawit. Persetujuan itu dicapai dalam pertemuan dua hala antara Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof dengan Naib Premier Liu Guozhong serta Menteri Pentadbiran Kastam Yu Jianhua pagi tadi. Dato' Sri Fadilah yang juga Menteri Perdagangan dan Komoditi berkata kedua-dua negara juga bersetuju bahawa hubungan yang terjalin lebih 50 tahun itu kini bertambah kukuh. Memang komitmen mereka untuk meningkatkan. Cuma kita kena bekerjasama erat dengan mereka khususnya dalam mempromosikan produk sawit kita. Sebab yang sebahagian saja baru nak menggunakan, beralih menggunakan kelapa sawit. Banyak lagi kawasan-kawasan lain. Di sinilah mereka juga berusaha untuk menarik minat orang beralih daripada minyak-minyak lain. Dan apa yang digunakan di China sekarang ni, dia gabungkan penggunaan minyak. Dia campuran lah. Maknanya campuran minyak-minyak itu mengikut cita rasa daripada rakyat mereka sendiri. Jadi itu sebahagian daripada pendekatan. Tapi mereka yang penting tadi, Vice Premier dia mengatakan kelapa sawit adalah minyak yang bermutu tinggi. Perbincangan kedua-dua pemimpin itu turut menyentuh mengenai ekspor buah-buahan segar seperti nangka dan durian secara lebih meluas. Beijing juga bersedia untuk membantu rakyat Malaysia yang menjadi mangsa pemerdagangan manusia di Myanmar. Lawatan Datuk Sri Fadilah ke China selama 7 hari bermula Ahad lepas adalah atas jemputan kerajaan republik itu. Sektor pembinaan negara mengalami pertumbuhan luar biasa. 9,144 projek berjaya dilaksanakan sehingga September lepas. Menteri Kerja Raya Dato' Sri Alexander Natalinghi memaklumkan ia melibatkan pelaburan yang besar dengan RM63 bilion khusus untuk inisiatif swasta dan RM84 bilion untuk projek kerajaan. Lebih membanggakan, 91% daripada projek itu diuruskan kontraktor tempatan, bukti kepakaran masing-masing dalam membentuk lanskap infrastruktur Malaysia. ...91% of these projects are proudly managed by our local contractors. A big testament to their expertise in shaping Malaysia's infrastructure landscape. These statistics not only symbolizes us as contracts, but also embody progress, development, and the unwavering promise of a brighter future. Beliau berucap semasa merasmikan Minggu Pembinaan Antarabangsa 2023 di Ibu Negara, Borang Kontrak Standard CIDB untuk kerja-kerja pembangunan edisi 2022 turut dilancarkan. Pelaksanaan inisiatif pendapatan rakyat IPR yang menyasarkan pendekatan pendapatan golongan miskin Tegar dan kumpulan B40 telah memberi manfaat kepada 4,100 isi rumah sehingga kini. Langkah intervensi bersifat jangka pendek dan sederhana yang dilaksanakan itu dalam usaha menoktahkan kemiskinan Tegar tahun ini.
yang dilaksanakan oleh Kementerian Ekonomi yang meliputi penyediaan ekosistem yang lengkap dan bantuan secara in-kind diberi kepada peserta bagi menyokong dan menggalakkan mereka untuk menjalankan aktiviti ekonomi bagi menjana pendapatan tambahan secara mampan. Dalam usaha meningkatkan penyertaan golongan sasar dalam inisiatif IPR, beliau memberitahu semua agensi kerajaan telah diminta mengenal pasti isi rumah berpendapatan rendah bagi diserapkan dalam mana-mana program bersesuaian di bawah IPR menjelang akhir tahun ini. Jumlah penumpang penerbangan tahun ini disasar terus melonjak kepada 87.8 juta orang, iaitu peningkatan sebanyak 80.6% berbanding tahun 2019. Menteri Pengangkutan Anthony Locke yakin jumlah penumpang dijangka kembali ke tahap pra-pandemik COVID-19 pada tahun depan dengan tahap pemulihan keseluruhan angka penumpang penerbangan bertambah baik. Bagi maksud pengendalian penumpang, lapangan-lapangan terbang di Malaysia telah mengendalikan seramai 109,428,322 penumpang bagi tahun 2019. Pada tahun 2022, jumlah ini telah menurun sehingga 54.8 juta penumpang ataupun 50.1% berbanding bilangan penumpang yang direkodkan pada tahun 2019. Sehingga bulan September 2023, lapangan-lapangan terbang di Malaysia telah mengendalikan seramai 62.8 juta penumpang. Bagi memperbaiki serta meningkatkan lagi pencapaian syarikat penerbangan dalam ketepatan waktu ini, MAFCOM juga akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana syarikat penerbangan yang gagal mematuhi Kod Pelindungan Pengguna Penerbangan Malaysia. Agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi perlu lebih proaktif dalam melahirkan lebih banyak perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS. Menterinya, Dato' Ewan Benedict percaya usaha itu berupaya meningkatkan sumbangan PMKS kepada keluaran dalam negara kasar KDNK negara selain menjana lebih banyak peluang pekerjaan. Sumbangan kepada nilai ekspor kita, sumbangan PMKS dalam penjanaan pekerjaan yang pada ketika ini menyumbang 48% sektor tenaga kerja di negara kita akan terus berada pada peratusan yang positif, yang memberangsangkan dan seharusnya lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis Penyerahan Dana Fasiliti Program SME Bank iTakeCard Penjana Komuniti. Tahun ini SME Bank menerima 1.24 juta ringgit dana fasilitasi daripada Bank Negara Malaysia untuk diagihkan kepada 249 peserta program. Sehingga kini 700 usahawan mikro B40 telah meraih manfaat melalui dana berjumlah lebih 4.6 juta ringgit. Penghantaran percuma. Kenapa bayar kalau dapat penghantaran percuma di Shopee? Beli sekarang di Shopee. Bila dah berusia, badan cepat letih. Jalan sikit pun dah mengap. Aktiviti banyak terbatas. Apatah lagi pergi ke masjid. Sejak saya minum Platinum Drink, saya rasa lebih bertenaga. Alhamdulillah, sekarang tak ada masalah dah. Aktiviti harian saya pun lebih lancar. Sehari sekali dah cukup. Ibadah saya pun lebih sempurna. Platinum Drink diperkaya pelbagai jenis buah dan herba semula jadi yang memberi tenaga tambahan berpanjang. Pastikan via Asia baru beli. Wow! Jadikan impian anda kenyataan dengan Al Alpha. Masih bersama berita perdana. Pertama kali menjejakkan kaki ke Gaza, saya terpilih menjadi saksi perjuangan rakyat Palestin membela tanah air mereka. Adliyah Habibullah berkesempatan menebual Nurul Ain Harun, warga negara Malaysia yang selamat tiba ke tanah air untuk berkongsi saat-saat getir di bumi Palestin. Selepas seminggu tiba di Gaza untuk bertemu keluarga mertua, Nurul Ain Harun pertama kali mendengar bunyi bedilan bom. Malah,
Berhadapan situasi sedemikian, tanpa tidur yang lena hampir sebulan, disertai kesukaran mendapatkan bekalan makanan dan elektrik. Namun, dia kagum melihat perjuangan penduduk negara itu meneruskan kelangsungan kehidupan. Suami saya punya abang ipar. Masa itu pagi, kita tengah sarapan dan dapat call yang rumah adik dia dah hancur. Tapi kita still be positif. Masa tu insya-Allah dia dekat luar, insya-Allah dia selamat. Because saya pun rasa sebab 3 hari sebelum dia syahid tu, dia masakkan untuk kami. Subhanallah. Lepas tu saya sendiri pergi dekat hospital untuk pengecaman mayat tu. Depan saya lebih daripada 10 atau 20 mayat yang syahid. But subhanallah, tak ada bau darah, tak ada bau, hanya just wangi. Masya-Allah, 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 wangi. Ibu kepada Nurul Ain, Puan Mastura berkongsi kerisauannya. Dia saya kata, kakak kalau boleh keluar, keluarlah, dia kata. Dia cakap, mama jangan nangis, dia kata. Kalau kakak mati pun kakak akan mati syahid. Kita tak dapat call dia selama 3 hari kadang. Saya dah merasa teramat amat risau. Saya dengan suami saya tak boleh tahan dah. Kata kan. Ya. Bila dengar suara dia call, alhamdulillah, saya kata. Dia cakap kakak masih selamat. Menyifatkan peperangan ini lebih teruk berbanding tahun 2014 dengan jumlah kematian yang terus meningkat, namun dia optimis perjuangan rakyat Palestin untuk membebaskan tanah air mereka dari cengkaman rejim Zionis pasti akan membuahkan hasil. Alhamdulillah, semangat masih naik, tak turun. Alhamdulillah, walaupun dengan keadaan makin susah, because kita fight untuk kita punya tanah. So mereka still cakap alhamdulillah, even orang bila orang rugi hilangkan anak syahid pun dia masih okay, dia boleh senyum. Ada orang yang boleh bagi gula-gula, cakap so dia celebrate bila anak-anak dia syahid. So alhamdulillah, kami tak putus asa. Semoga peperangan ini segera berakhir. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Adliyah Habibullah, RTM. Dan kemajuan wilayah persekutuan sertai pasport 50WP dari 1 Oktober 2023 hingga 25 Februari 2024. Sahut cabaran 50 tahun wilayah persekutuan dan berpeluang menangi pelbagai hadiah menarik. Terbuka kepada semua rakyat Malaysia dan percuma. Wilayah persekutuan untuk semua. Wow. Jadikan impian anda kenyataan dengan Al-Aufa. C
Jenazah bekas vokalis kumpulan Nasyid Intim Allahyarham Muhammad Suhaimi Saad, 43 tahun, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Filkra, Sungai Ara, Kota Tinggi, Johor, 9 pagi tadi. Turut hadir kedua-dua anak Allahyarham iaitu Ahmad Hadi El-Fardi dan Salman El-Hoiri serta ahli keluarga serta rakan-rakan penggiat seni. 6 hari lalu, Allahyarham Muhammad Suhaimi dimasukkan ke Hospital Sultan Ismail Johor Bahru selepas mengalami batuk berpanjangan serta cirit-birit. Allahyarham aktif bersama kumpulan Nasyid Intim dari tahun 2000 hingga 2005. Antara lagu popular nyanyian kumpulan itu ialah Selamat Tinggal Dunia dan Jutawan Pemurah. Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil di laman Facebooknya menzahirkan ucapan takziah di atas pemergian Allahyarham. Kebajikan penggiat seni sering diabaikan, satu kesatuan harus diwujudkan. Itu adalah cadangan Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil dalam ucapan sesi penggulungan perbahasan rang undang-undang RUU Perbekalan 2024 baru-baru ini. Rata-rata penggiat seni bersyukur jika kesatuan ini ditubuhkan bagi menjaga kebajikan semua penggiat seni dalam industri ini. So Fah sangat-sangat bersyukur dan happy. Semoga kali ini usaha ini dapat dijalankan dengan baik sekali dan semoga semua para-para pelakon, especially pelakon-pelakon veteran dalam industri ini mendapat pembelaan dan hak yang mereka deserve, especially. Apa sebenarnya masalah yang berlaku? Apa kehendak orang-orang seni, orang-orang belakang tabir? Okey, sebagaimana yang kita tahu, macam contoh sekarang ni, yang kita mahukan ialah tolong pastikan semua warga seni, orang di belakang tabir dan sebagainya ada kerja. Sebenarnya benda ni dah lama sebabnya diorang kena fokus pada golongan macam kami ni. Alhamdulillah atas doa ramai kot, akhirnya diorang nampak apa kebagusan ataupun kita punya function lah. Golongan kami ni berguna ke tidak. Dan kalau betul jadi benda ni, alhamdulillah. Bila kita bawa benda ni kepada persatuan, bawah persatuan ni, persatuan tu, kadang-kadang tak ada action, no action, kan? Tapi bila saya setuju juga lah, bila kita punya menteri yang cakap kalau kita nak buat satu je persatuan, tetapi jaga semua kebajikan orang-orang bawah ni, tak kisahlah pelakon ke, kru ke, penulis skrip ke. Saya bersetuju sebenarnya dia nak menubuhkan union. Itu orang kata satu benda yang sangat baiklah untuk menjaga kebajikan di belakang tabir dan untuk mendengar keluhan di belakang tabir. Berita perdana diteruskan dengan Stadium RTM. Malam ini bersama Otto Osman, silakan. Assalamualaikum dan salam sukan untuk semua. Kurang 45 minit sahaja lagi bakal berlangsung aksi penting Harimau Melaya menentang Kyrgyzstan dalam saingan kumpulan di pusingan kedua kelaikan Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027. Bagi mendapatkan situasi semasa dari Stadium Nasional Bukit Jalil, kita bersama wartawan Amirul Aizat Muhammad Syafi. Silakan. Baik, terima kasih. Seperti yang sedia maklum, malam ini merupakan perlawanan penting buat skuad kebangsaan bagi merebut tempat dalam Piala Dunia 2026 dan Piala Asia 2027. Dan pada ketika ini, situasi di Stadium Nasional Bukit ini begitu meriah dengan kehadiran penyokong sejati Harimau Malaya. Dan setakat jam 6 petang tadi, FAM mengumumkan sebanyak 15,385 tiket telah terjual. Dan dalam beberapa minit saja lagi, skuad Harimau Malaya akan berdepan pasukan di ranking ke-96 dunia yang diramalkan akan memberikan saingan sengit kepada pasukan negara. Perancangan teliti telah diatur oleh Ketua Jurulatih Negara Kim Pan-gon, diharapkan mampu membawa kejayaan kepada skuad Harimau Malaya malam ini. Dan kemungkinan formasi 4-3-3 ataupun 5-3-2 akan menjadi pilihan Kim Pan-gon malam ini. Namun semuanya bergantung kepada perubahan semasa daripada Ketua Jurulatih Korea Selatan itu. Dalam pada itu juga, cuaca di sini kelihatan agak baik walaupun berlaku sedikit
hujan pada sebelah petang. Namun dari Jabatan Meteorologi Malaysia meramalkan akan berlaku hujan di satu dua tempat sekitar ibu negara. Manakala keadaan padang pada hari ini sedikit basah, namun segalanya kelihatan begitu elok dan agak baik. Jadi diharapkan perlawanan malam ini akan berjalan dengan lancar, dan saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan ketika ini, dan kami akan terus membawakan perkembangan kepada anda dari semasa ke semasa. Jadi kita kembali ke studio bersama Otto. Silakan. Terima kasih Amirul di lokasi. Kita teruskan dengan badminton master Jepun. Hasrat pemain perseorangan lelaki negara Eng Zi Yong untuk melangkah ke suku akhir kejohanan tidak kesampaian. Pemain itu tewas 22-20, 11-21, 18-21 menentang lawan dari Denmark Victor Axelsen. Dalam saingannya berlangsung di Gymnasium Kumamoto, menyaksikan Zi Yong berjaya meraih kemenangan pada set pertama 22-20. Bagaimanapun, pemain tersebut tidak berupaya mengekalkan rentak kemenangan apabila tewas pada set kedua dan seterusnya. Terdahulu, Zi Yong mara kesaingan ke-16 akhir selepas mengatasi Wang Zhu Wei dari Taiwan 21-12, 21-11. Manakala, Axelsen mengetepikan wakil Indonesia Cico Aura Dwi Wardoyo 21-11, 21-7. Dalam pari itu, seorang lagi pemain perseorangan lelaki negara, Li Zijia, tewas pada aksi pusingan pertama Master Jepun. Gamer Basikal Lebuh Raya Wanita Negara mendapat khabar gembira selepas diberikan satu slot ke Sukan Olimpik Paris 2024 oleh Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI. Slot berkenaan diraih susulan kejayaan pelumba negara pada Kejohanan Berbasikal Lebuh Raya Asia ACC 2023 Thailand Jun lepas. Menurut Presiden Persekutuan Berbasikal Kebangsaan Malaysia PKBM, Dato' Abu Samah Abdul Wahab, pihaknya akan menentukan pelumba mana yang layak mewakili negara pada Temasya Paris tahun depan. Pada Kejohanan ACC 2023 di Thailand, pelumba muda negara Phee Kun Phan berjaya meraih pingat emas acara lepas bermain ramai bawah 23 tahun. Selain Kun Phan, seorang lagi pelumba negara Nur Aisyah Zubir yang memenangi dua pingat gangsa dalam acara lebuh raya dan kriterium wanita di Sukan C 2023 Kemboja Mei lepas juga berpotensi ke Paris 2024. Kali terakhir skuad berbasikal lebuh raya kebangsaan mempunyai wakil di pentas Olimpik adalah pada edisi 2012 di London menerusi dua pelumba lelaki negara Muhammad Adik Husaini Osman dan Amir Mustafa Rusli. Sekian Stadium RTM H-Click dan berita perdana. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Saya Otto Othman, Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.